tv kpm Baiklah rakan-rakan semua, jom kita masuk ke kelas hari ini. Mata pelajaran kita Sains Tingkatan 5 dan tajuk kita Sistem Penentu Sejagat ataupun GPS. Baiklah Cikgu Abdullah bagi assignment kali ini kita akan beri fokus kepada fungsi ya Cikgu ya. GPS. Bagaimana GPS itu berfungsi? Ah, ha, macam ha. bagaimana bagaimana dia menghantar maklumat tu sampai kita dapat secara pantas tu Cikgu. Ya, betul. Ah, ha, bagaimana tu Cikgu? Ah, ha, jom hmm. kita tengok sama-sama ya. Jom. Okey. Uh... Baik, seterusnya untuk yang ini kita akan lihat uh, kita akan lihat bagaimana sistem penentu sejagat ataupun GPS tadi berfungsi. Uh -huh. Jadi kita bahagikan uh, sistem penentu sejagat ini kepada tiga segmen. Okey, kita ada segmen yang pertama iaitu segmen kawalan, yang kedua adalah segmen angkasa, dan segmen yang ketiga adalah segmen pengguna. Uh -huh. Okey, ada tiga segmen. Dan kita lihat kepada segmen yang pertama terlebih dahulu, iaitu segmen kawalan. Segmen kawalan ini terdiri daripada stesen-stesen, uh, stesen -stesen, iaitu stesen kawalan utama, stesen kawalan uh, utama alternatif, stesen, uh, antena arahan dan juga kawalan. Dan yang terakhir adalah stesen pengawasan. Aha. Uh, so, dia adalah... Ini adalah bahagian stesen-stesennya. Uh, stesen stationnya Okay, segmen kawalan segmen yang pertama. Okey. Okey. Segmen yang kedua, uh, sorry, um, segmen kawalan juga mm -hmm. antara maklumat yang dihantar ke kepada segmen kawalan ni adalah posisi satelit GPS tersebut. Mm. Ha uh, dia bergerak kan? Ya kan? betul. So dia bergerak. So di, uh, satelit ni akan menghantar maklumat mm -hmm. kedudukannya kepada segmen kawalan. Okey. Uh, itu yang lah. Aha. Okey. Yang kedua adalah faktor pembetulan waktu atau jam uh, pada satelit GPS. Mm -hmm. uh, apabila kita uh, kita lihat sekarang, mm -hmm. waktu yang kita dapat especially uh, terutama sekali pada jam ataupun telefon bimbit kita, mm -hmm. masanya sama semua. Ya, yeah, betul. Ha, uh, sama disebabkan oleh sistem GPS tadi, dia membetulkan semua masa yang ada. Oh. Uh, so dia akan kita dapat maklumat masa yang sama. Okey. Ha, itu yang kedua. Ah. Yang ketiga, data atmosfera ataupun almanak. Maksudnya kita akan dapat lihat keadaan uh, atmosfera bumi. Hmm. -mm. Ha, dia akan hantar maklumat adakah nak uh, ada awan tebal, mm. adakah ada ribut, ada angin. Jadi ha, so kita dapat lihat. Ha, ah, dan semua maklumat-maklumat ni dihantar kepada segmen kawalan tanpa sebarang halangan. Dengan arti kata lain, uh, apa saja cuaca, mm -mm maklumat tu akan dapat diterima oleh segmen kawalan tersebut. Dia punya kelajuan pun sama ya cikgu, ya, tak terganggu. Tak terganggu. Okay. Disebabkan uh, satelit ni dia berada di orbit mm -hmm. uh, separuh segerak bumi. Mhm. Mm so dia tidak dipengaruhi oleh sebarang cuacalah. Ah ha, itu maklum. yang yang penting untuk okay. segmen kawalan. Baiklah cikgu. Okey, untuk segmen yang kedua mm -hmm. ialah segmen angkasa. So satelit GPS dia mengorbit bumi seperti yang saya maklumkan tadi uh -huh. iaitu berada pada ketinggian 20000 kilometer daripada bumi hmm. dan orbit ni biasanya lazimnya uh, berada di orbit yang saya sebutkan juga tadi iaitu separuh segerak bumi uh -huh. dan tempoh masa untuk mengorbit satu pusingan lengkap adalah 12 jam okay. dengan arti kata lain dua kali dalam sehari lah uh -huh. okey dan segmen uh, angkasa ni dia akan menentukan koordinat ataupun lokasi kita seperti yang sebagai contoh kita berada di uh, Kuala Lumpur mm -hmm. eh, maafkan saya kita berada di Seri Pentas so kita dapat uh, tahu koordinat kita berdasarkan empat satelit yang berada pada uh, sudut 15 darjah mm -hmm. uh, sudut 15 darjah so kita akan dapat menentukan Uh, kedudukan kita dengan hmm. adanya empat satelit yang mengesan kedudukan kita daripada ufuk paksi ufuk pada setiap masa. Oh paksi uh, ufuk paksi itu pasal ufuk. dia ada empat ya cikgu. Ya. Jadi titik persilangannya. Titik persilangan Aha. apabila ada titik persilangan so kita akan dapat koordinat kita ataupun titik kita berada. Oh, okay. uh, itu itu tujuan GPS pada asalnya. Okey. Okay. Uh, okay. Okey cikgu. Okey dan apabila kita dah dapat maklumat tersebut daripada segmen angkasa uh -huh. So maklumat-maklumat itu boleh dikongsikan kepada pengguna di segmen yang ketiga iaitu segmen pengguna dia akan menerima maklumat-maklumat uh, tersebut uh -huh. Dengan syarat mesti adalah ada alat penerima GPS. Oh. agak-agak ha, apa alat penerima GPS? Kalau dekat uh, telefon pintar kita cikgu? Ha, mesti ada, betul. Ah, ha, mesti ada. Akan. Kalau sebelum ni kalau kata zaman sebelum telefon pintar mm -hmm. so kita perlukan alat lain seperti alat penerima GPS. Ah yang nilah. Ah kalau dulu tu kita kena beli asing. Ah betul <laughs> cikgu. Kena beli asing. Ah betul. Ah, kalau betul. kereta pun ada sesetengah kereta yang ada yeah. ah, terbina sendiri dalam kereta tersebut alatan ah, penerima GPS. Betul. Ah, ah, betul. Ah okay. betullah Fika. Kereta Fika ada ada satu. Ah setakat ini belum lagi cikgu ah. kena upgrade lagi. Ah, kena upgrade <laughs> lagi. Okey. Jadi tak apa. Sebab kita ada telefon pintar, Jadi, ya, kita betul. boleh letak dekat dalam kereta kita. So tak perlu nak uh, build in ataupun kita tambah lagi. Okay, ha, sebab cakap. telefon bimbit dah ada. Uh -uh. Okey. So hmm. untuk segmen uh, pengguna kita dapat tentukan lokasi se uh, lokasi tempat ataupun kita berada hmm. dalam dua format penulisan. Uh, satu adalah format uh, DMS, singkatan kepada darjah, minit dan saat. Uh -huh. Okay, ini format yang pertama. Dan format yang kedua adalah darjah desimal ataupun DD. Ha boleh ya? Senang-senang okay. saja iaitu yang pertama DMS. DMS, yang kedua adalah DD. DD. So co sebagai contoh kita ambil uh, kedudukan planetarium Kuala Lumpur. Uh -huh. Okay, ini adalah koordinatnya panjangnya nombornya tu kan? Betul. Okey, yang mana? di atas ni kita tengok yang di atas dulu. Okey. Okey, untuk kedudukan dia perlu ada uh, dua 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 bacaan. Ha. Yang pertama adalah latitude dan yang kedua adalah longitude. longitude. Ha okay. nanti kita akan kita akan pergi dengan lebih uh, terperinci mengenai apa itu latitude dan juga longitude. Okay. Tetapi kita lihat dulu di sini. Sebagai contoh DMS dia ada Tiga darjah lapan minit dua puluh dua kosong empat saat itu adalah latitude tetapi okay. di belakang tu ada simbol N. Ha, mm -mm. di situ adalah uh, mewakili uh, North ataupun dalam bahasa Melayunya adalah utara. utara. Okay, so latitude-nya berada di hemisfera utara. Mm -mm. So, kita ada utara dan selatan betul? Betul. Okay, dan yang longitude-nya adalah seratus darjah dan 41 minit 22.53 saat dan ada perkataan i e dekat belakang. Okey. I e itu mewakili apa Fika? Longitude. Longitude. Jadi i e ini adalah uh, dalam bahasa Inggerisnya is. Uh -huh. Mewakili timur. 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 Okay. Jadi dan latitude dan longitude uh -huh. menunjukkan uh, planetarium ini berada di hemisfera utara uh -huh. dan juga hemisfera Timur. Oh. Uh, dia bukan berada di barat lah. Kuala okay. Lumpur, Malaysia. Yeah. So, kita ada di timur, timur. dan di hemisfera utara. Mm -mm. Okay. Dan bacaan untuk yang kedua adalah format DD. Iaitu, uh, tak perlu baca lah kan nombornya kan. Okay, 3.1 dan sekian. Okey. Yang ini nak tentukan utara ataupun selatan senang. Yang tadi simbol huruf N. kan. Betul? N atau E ataupun ini kan. Yeah. Tapi untuk DD senang. Kalau positif... Dia berada di utara. Okey. Kalau negatif berada di selatan. Oh. Itu untuk latitude. Okey. Manakala untuk longitude pula, mm -hmm. positif mewakili bahagian timur, mm -hmm. hemisfera timur. Dan uh, negatif mewakili hemisfera barat. Okay. Barat uh, garisan Greenwich. Oh, ah ya. okey. Boleh ya? Ha? dia punya garisan Greenwich tu kena uh, ikut kalau dia dari timur ataupun barat garisan Greenwich. Ya. Okey, faham hmm. cikgu? Faham? Ha? Okey, okey okay. boleh. <laughs> tak apa nanti ni kita akan cuba saya akan cuba ulang balik okay. ataupun kita akan lihat bagaimana uh, Fika dan juga murid-murid uh, di rumah mm -hmm. faham bagaimana kita nak membaca uh, cara uh, koordinat ini. Okey, uh, boleh, boleh cikgu? Ya? Boleh. Mm -hmm. ya? mm -hmm. Boleh. Okey. Dan ah, ini adalah contoh yang lagi satu. Aha. Iaitu contoh dalam bentuk uh, kedudukan yang lain, negatif. Ah, negatif. Uh, ini contoh negatiflah. Okey. Kita ambil koordinatnya adalah... Uh, koordinatnya adalah di uh, Rio de Janeiro. Ha, oh. oh, betul, Cikgu. Ah, betul, lah. <laughs> yang depan itu apa, Cikgu? Copacabana. Uh, itu asalnya bandar. Copacabana. Oh, bandar Copacabana, ya. Copa Rio de Janeiro. Okey. Okay. Uh, kedudukannya so kita nak tahu dekat mana kan okey agak-agak dekat mana dekat peta tu eh nanti hmm. kita tengok ah ha? okey so kita tengok yang itu ada negatif ya yeah. so saya tadi, tadi cakap kalau positif berada di utara utara kalau negatif berada di selatan selatan maksudnya bawah lah hmm. yeah. okey dia berada di bawah bawah maksudnya hemisfera selatan mm dan nilai yang untuk longitude juga negatif hmm. yeah. mewakili dia berada di barat. Barat. Mm -mm. Okey, barat. Jadi dia Kansal. berada di uh, benua Amerika, Aha. kan? Benua yeah. Amerika. So dia koordinatnya adalah uh, seperti berikutlah. Okay. So kalau kita gunakan alat telefon pintar kita ataupun uh, GPS, mm -mm. so kita akan dapat koordinat yang betul. Okey. Hmm. So yang betul tu dalam uh, bahagian bawahlah, bahagian bawah. Lah, bawah. Okey, faham cikgu? Faham? Kan? Mm -mm -mm. Okay, Alright. Kalau faham... Ah. Oh, kalau faham, <laughs> kalau faham kena lah, tanya. Kan? Ya, ha? kena saya, tanya. Nak, saya nak kena uji lah kan? <laughs> Okey, cikgu. Uh, saya boleh? rasa saya dah bersedia. Okay. Uh, mungkin murid-murid di rumah boleh sama-sama bantu Kak Syafiqah kat sini. Ah, tapi mm -mm. sebelum itu, yeah. sebelum soalan, okay. saya nak terangkan dulu sebab tajuknya bagaimana Fungsi DPS berfungsi. Betul tak? Betul. <laughs> Okey. Okay, saya sas, apa ni, buat speaker berdebar-debar pula kan. <laughs> minta maaf lah. Sebab takut, kita kita nak cik. tengok dulu bagaimana GPS tu berfungsi. Ya, okey. Yang pertama adalah segmen kawalan dia akan menghantar isyarat menggunakan antena bumi yang terdapat dalam st uh, di stesen pengawasan ke satelit-satelit yang ada di uh, segmen angkasa. Uh -huh. Okey. Dan selepas maklumat tu dah dihantar, uh -huh. apa yang berlaku adalah isyarat yang diterima oleh satelit-satelit tersebut uh -huh. akan membetulkan uh, dia uh, supaya jam membetulkan masa supaya ya. jam tu dan masa tu berada dalam keadaan yang tepat ataupun kita panggil uh, selaras selaras hmm. ya selaras piawai piawai ya piawai ha, ya. selaras lah Ayu. betul piawai betul selaras pun betul okey okay. selepas itu dah dah betul dah masanya barulah isyarat itu dihantar kepada Uh, segmen pengguna. Mm ha -hmm. uh, iaitu eh uh, kita adalah segmen pengguna yang mana uh, kita akan gunakan maklumat tersebut mm -hmm. untuk tujuan navigasi lah. Okey. Uh, okey. Itulah bagaimana GPS berfungsi. Okey cikgu, faham. Okey, faham. Jelas. Faham. Kita pergi kepada kuis. Okey cikgu, okay. saya tak sabar sebab nak dapat bintang ni. Ha yeah. uh, okey. Uh, jom. tak apa, kita tengok dulu kuis uh. yang ketiga. Okey. Bagaimana sistem penentu sejagat GPS berfungsi. Wish cikgu ya ini soalan kena panjang sikit ni. Eh. Nafas ha, pun kena panjang. Ha. Okey. Uh, pertama uh -huh. dia melibatkan segmen kawalan. Ah okay. uh, jadi uh, segmen kawalan akan menghantar isyarat uh -huh. menggunakan antena bumi okay. uh, ke segmen angkasa okay. di mana Atas. masa akan diselaraskan Duh. ataupun disamakanlah ah uh -huh. uh, uh, dan uh, diperbetulkan uh -huh. uh, mengikut PRY uh, dan seterusnya menghantar isyarat pula ke ah segmen pengguna di bumi. Ha. Ya. Ah. Betul ke tengok? Ha kita tengok betul okay. ataupun tak? Okey, yang pertama Fika ada sebut uh -huh. menghantar isyarat kepada menggunakan antena bumi Aha. ke melalui stesen ke satelit. Betul. Okey, okay. poin yang pertama betul. Alamak. Ha. Ah cikgu. Eh uh, ke depan. betul cikgu? Eh. Yang tadi ni kan? Ah betul. Cuma ni nak ah, mungkin ah, perlu air. Tak perlu tentu ah. Okey. Ah. Okey, yang kedua adalah isyarat yang diterima oleh satelit. Okey. Uh, dibetulkan masanya, uh -huh. uh, menjadi masa yang piawai ataupun tepat. Okey, betul. Poin yang kedua. Poin yang ketiga Fika sebut uh, kemudian dihantar kepada pengguna untuk digunakan maklumat Betul. So, satu, dua, tiga. Betul. So, uh, kalau kata ni ada tiga markah, so okay. Fika dapat tiga markah lah. Okey. Okay. Betul lah. Betul, so, satu cikgu. bintang untuk Fika. Aha. Ha, tapi nanti dulu. Okey, ada lagi? Ada, ada lagi satu oh, soalan. Tak sabar pula saya. Oh, okay. Sabar. Okey. Ha, ingat lagi koordinat ni? Ya, cikgu. Okey, kita cuba. Apakah jenis koordinat GPS berikut? Okey. Jelaskan bagaimana cara untuk membaca koordinat ini. Okey cikgu. Baiklah uh, ini adalah koordinat format uh, DMS okay. iaitu darjah, minit dan saat. Okay. Uh, dan cara membacanya kalau kita di sini uh, dia berada di hemisfera utara. Okay. Uh, dan uh, itu latitudenya dan uh, latitude, I pula uh, mewakili okay. longitude uh, di uh, hemisfera timur a uh -huh. uh, dan di garisan dari garisan Greenwich. Dari garisan Greenwich. Ah uh. okey. Itu ke cikgu Betulkah? betul ke? Oh. Betul. Nah, ini adalah jawapannya. Okey. Dekat sebut. Mm hmm. DMS betul darjah, minit dan saat. Okey. Okay. N tu mewakili latitude mewakili uh, pada hemisfera utara, betul? Aha. Dan juga E mewakili east ataupun timur. Maksudnya dia berada di hemisfera timur garisan Greenwich. Greenwich. Betul. Wah, cikgu. Lagi satu bintang Jadi, untuk Pika. Lagi satu bintang. Jadi boleh ke okay. letak bintang boleh. sekarang ni? Yeah. Okey, terima kasih cikgu dan sementara Kak Shafika ni letak bintang dan hmm. anda semua mengulang kaji apa yang kita belajar seteman kali ini, kita berehat sebentar ya dan kembali selepas ini di Dedek TV KPM.